Ano? Cynthia! Ale! Cynthia! Ah, Pai ya, pai le. Eh, kau nak minum dia kan? Rakan jauh dah. Sini ya. Ni apa? Ni apa ni dia cium no? Mana dia? Hei, ni apa ni dia cium? Iya deh, gua uri wajar. Oke, kita lagi diam. Oke, meo kita kah pemimpu, ni lah dia le, mesti mati wajib. Hahaha. Ame. Teka. Hahaha. Siapa? Kamu lagi. Teka, teka. Tadi. Oke. Hei, Haji. Ama jauh sih lau. Ini tu masih lo polisi malah semua orang.